Ha, baik. Jadi Allah Ta'ala tidak mematahkan hati semangat orang yang nak mengejar, yang ingin nak mendekatkan diri kepadanya. Supaya tidak akan patahkan hati mereka ini kerana kenyataan tadi itu. Lalu macam mana? Kerana itu Allah menunjukkan tanda-tanda yang mendekatinya. Maka Allah Ta'ala tunjuk tanda-tanda. Oleh kerana sesiapa yang ditetapkan oleh Allah itu tidak diketahui, Allah Ta'ala beri tanda. Dengan tanda itu menimbulkan semangat kita. Tanda orang akan dapat tanda gini. Jadi itu bahagian usaha. Usaha yang boleh kita usahakan dalam makam syariat kita ni. Bila Allah Ta'ala buat tanda, tanda gini goliknya boleh. Jadi kita diberikan kodok usahanya. Disebut sebagai Al-Kasbu dalam Al-Quran tu untuk mencari ataupun mengusahakan tanda-tanda tadi tu. Mudah-mudahan dengan harapan dengan tanda-tanda tadi tu kita akan dapat. Jadi Allah Ta'ala menunjukkan tanda-tanda orang yang akan dekat kepadanya, orang yang akan dipilih olehnya. Sedangkan yang akan dipilih tu jadi rahsia je, tak ada orang tahu. Cuma Allah Ta'ala beritahu tanda. Tujuan apa tanda tu? Untuk membuka ruang keinginan kita tu, supaya kita ada semangat. Supaya kita ada usahanya. Kita cari jalan supaya kita memperolehi tanda-tanda di kabur tu. Mudah-mudahan bila ada tanda tu, mudah-mudahan termasuklah kita kepada apa yang dikenakan oleh Allah yang menjadi rahsia dia, yang kita tak tahu. Jadi sekarang tasawuf yang diajar oleh Syekh Ibn Atta ni tasawuf yang mengumpulkan antara hakikat yang batin, takdirnya yang menjadi rahsianya dengan syariat yang zahir ni, usaha ikhtiar ni. Tergabung dua tu. Inilah tasawuf sunni. Kalau kita nak namakan dia, dia bukan Jabari yang pegang pada takdir semata-mata, dia bukan Qadari yang berpegang kepada kuasa mutlak manusia. Dua-dua ni bukan jalan ahli tasawuf. Sebab tu kalau kita baca kitab-kitab ulama, dia kata antara keistimewaan mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah ni kerana ada satu kelompok yang dinamakan Sufiyah, ahli tasawuf. Yang mana kelompok ni tak ada dalam aliran-aliran lain. Tak ada. Sebab apa tak ada? Sebab landasan dia tak kena dah. Topok dia tak kena dah. Yang ni keyakinan dia tu. Bab tauhid dia tu banyak syubhah. Yang satu-satunya ada kelompok ni kelompok ahli tasawuf. Jadi Sufiyah ini, kalau kita kaji dalam sejarah-sejarah dulu, bahawa di kelompok ahli tasawuf ni tidak akan ditemui dari kalangan aliran-aliran lain. Tak ada. Mereka ni kalau tengok cek betul-betul keyakinan mereka ni semuanya berpaksi kepada keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ceklah kalau tak percaya. Bahawa mereka ini berkeyakinan Ahlus Sunnah. Sebab itu menjadi khususiah kepada Ahlus Sunnah ni ada kelompok Sufiyah. Adapun ibadah, orang banyak ibadah, hak ni banyak. Dalam kelompok-kelompok lain banyak. Sebab tasawuf ni, hakikat tasawuf tidak sama dengan ibadah. Ibadah tu adalah satu dimensi tasawuf, tapi bukan sama 100% dengan tasawuf. Ibadah tu salah satu sudut dia saja. Jadi kalau kita ukur, kita nak tengok dalam kelompok lain, ahli ibadah mungkin ada. Ahli zuhud, sikat zuhud ada. Tapi ahli tasawuf tak ada. Sebab paksi pada tasawuf ni adalah etikad yang luruh ni. Keyakinan, dasar keyakinan yang muafakat dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau keyakinan tu, kalau tak ada berlandaskan kepada keyakinan tu, tidak akan tumbuh tasawuf. Kalau ada pun tadilah ibadah. Ahli ibadah, banyak ibadah. Tapi ibadah-ibadah hati penuh dengan, bukan nak kata apa, ghalibnya banyak ibadah tapi kesufian tu tak ada. Lalu ibadah tu dia kadang-kadang cenderung kepada takabur, cenderung kepada ujub. Kenapa? Kan tak ada tasawuf. Demikian juga zuhud. Kezuhudan ini, kalau kezuhudan yang betul tu landasan daripada yang tumbuh daripada tauhid, yang tumbuh daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah tu, dia akan bawa kepada dasar zuhud yang betul lah, pattern yang betul lah. Kalau tak ada, dia akan bawa kepada tujuan-tujuan lain. Banyak tujuan lagi jadi zuhud tu. Sebab apa? Sebab apa? Sebab keyakinan yang lurus menurut faham Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi timbulnya kelompok-kelompok yang nampak macam ahli tasawuf, banyak ibadah, zuhud, itu memang ada dalam kelompok lain, aliran lain. Tapi tak ada kelompok-kelompok sufiyah yang nama dia sufiyah ahli tasawuf ni dalam kelompok-kelompok itu. Satu-satunya aliran dalam Islam ni yang ada kelompok ini hanyalah Ahlussunnah wal Jamaah. Itulah yang diungkapkan oleh penulis sejarah akidah yang terkenal Al-Isfaraini dalam kitabnya Tafsir Fiddin. Imam Al-Isfaraini ni antara tokoh awal lah yang menulis tentang sejarah akidah ni.
Jadi dia kata antara ciri keistimewaan Ahlussunnah ni adanya kelompok ahli tasawuf yang tak ada dalam aliran-aliran lain yang ada dalam dunia Islam. Banyak ibadah sakak dari itu banyaklah, dan kelompok lain pun ada. Tapi ciri-ciri kesufian yang menyentuh aspek-aspek lain itu ghalibnya tak ada. Itu yang kenyataan yang dibuat oleh ahli Isparah ini.